Okey, assalamualaikum adik-adik. Sibi buat semula lah pasal tadi apa line tak clear. Sekarang clear tak line-nya? Nampak tak adik-adik? Nampak tak? Ha, sekarang ni nampak ke tak? Ha. Tadi tak clear lah. Nampak tak? Komen sikit. Komen sikit. Boleh nampak? Tadi tak best lah. Okay. Sibi mula balik semula ya. Kita nak masak makaroni. Cara Sibi rugi tau. Kalau tak ikut cara Sibi senang sangat. Sibi suka buat benda yang senang-senang. Dia punya kurang rencah, kurang ingredient. Ha. Jadi senang, Sibi suka masak yang simple-simple. Nampak tak? Apa dia, line clear ke tak clear? Tadi tak dapat lah, Sibi cuba lagi sekali. Ha, habis jugalah Sibi punya makaroni. Ha, line pun tak ni. Okay. Mula-mula Sibi letak minyak masak dulu. Sikit. Okey. Lepas tu Sibi letak bawang. Bawang putih dengan bawang merah yang telah dikisar. Okey. Adik-adik. Ya. Lepas ni kalau tadi ni kalau tak dapat juga, tak payahlah, lain kali je lah. Lepas tu kita letak udang. Kita letak udang bagi dia masak. Okey, ni di atas mesin jahit ya. Okey, adik-adik. Jadi tukang jahit ni dia memang risiko. Sebab tu Sibi kata, customer ni bukan ni customer first. Kita tak boleh. Kita pun kadang-kadang jadi customer juga. Jadi kita customer ni, customer ke siapa ke, kita kena terima kenyataan kan. Ha, janganlah ya. Cuba terima kenyataan silap kita ke apa. Cuba kita tengok silap kita di mana kan. Jangan nak salahkan orang aja. Tengok silap kita. Okey, lepas tu kita letak seasoning Maggi. Kita letak sos tiram sikit. Tak boleh nak keluarkan tak. Letak sos tiram ni. Tadi yang tadi ni. Okay, sos tiram. Sos tiram dengan seasoning Maggi ni, dia boleh rasa masin. Jadi kita tak perlu letak garam dah. Okay. Lepas tu kita letak sup cendawan. Letak sup cendawan. Jadi suka letak banyak.
Lepas tu kalau kita nak letak susu, kita letaklah susu ya, supaya dia lebih creamy ya? Lebih creamy. Okey. Lepas tu Sibi terus letak makaroni. Sibi terus letak makaroni. Okey. Harap okey ke tak line ni? Line ni okey tak? Adik-adik. Tak ada komen, line okey ke tak? Okey. Okey, kita besarkan sikit api sikit je. Kita gaul dia sebab Sibi suka dia creamy. Dia macam melekat itu kan. Sibi tak suka dia macam cair basah-basah tu kan. Maksudnya kalau tak susu dia akan lagi cair dia punya tu. So ni terserah lah nak beli sos yang dalam botol ke janji sup cendawan. Kan. Okay, lepas tu Sibi letak buah tomato cherry bagi dia nampak cantik. Lepas tu Sibi letak oregano. Oregano, iyalah. Makanan pasta ni letak oregano lah dia punya rasa. Akan bangkit rasa dia kan. Okey. Dah siap lah. Tenang aja. Okey, dah siap lah adik-adik semua. Okey, esok Sibi tak masak, esok hari Isnin. Sibi akan masak pada hari Selasa iaitu roti john. Okey? Okey. Lepas tu kita tutup api. Lepas tu kita boleh hidangkan, kita boleh taburkan bawang goreng dengan daun bawang, daun sup daun bawang. Okey. Inilah dia hasilnya, ya. Adik-adik, kita tunjuk kuali lagi ya, kan? Tadi pinggan. Okey. Okey adik-adik, boleh ikut tak? Senang kan? Dia akan basah, dia akan creamy, dia sedap. Sibi suka. Jadi makanlah panas-panas, sangat sedap, ya. Okey adik-adik, harap video ni boleh download lah ya. Diharap video ni cantik. Okey, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kita nak menjahit pula lepas ni. Lepas ni kita nak jahit ke barung. Adik-adik jangan pergi ke mana-mana. Sibi nak jahit ke barung. Okey.